Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berhormat Menteri Kadang Kerja Raya Datuk Sri Haji Fadila bin Haji Yusof. Yang berbahagia kepada Ketua Setiausaha Kementerian Kerja Raya Datuk Fadil Hisham bin Muhammad, Wakil Pengurusan Kanan Agensi CIDB, LLM dan JPR, Setiausaha-setiausaha bahagian dan rakan media yang saya hormati. Sebelum memulakan sesi sidang sejak ini, saya mohon untuk puan-puan semua ke skrin kiri dan kanan untuk menonton video pencapaian setahun Malaysia Prihatin bagi Kementerian Kerja Raya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang turut bersama pada hari ini. Sebelum saya memberi kata pendahuluan, mungkin saya nak perkenalkan sebelah kanan ialah Timbalan Ketua Setiausaha Datuk, kami lebih mesra dipanggil Datuk Bad lah, Datuk Badrul. Sebelah ni Ketua Eksekutif CIDB Datuk Dr. Asri, Ketua Pengarah LLM Datuk Suhaimi bersama dengan saya pada hari ini. Pertama sekali, mungkin untuk berkongsi, Kementerian Kerja Raya ini kita punya motonya ialah untuk ke arah kesejahteraan rakyat. Itu adalah misi dan agenda utama kita. Dan dalam bila kita kata ke arah kesejahteraan rakyat, sudah pasti the core business Kementerian Kerja Raya ialah untuk memastikan pembinaan infra dan bangunan-bangunan kerajaan dapat dilaksana sebaik-baiknya. Dan di samping memastikan keadaan jalan selesa dan selamat, sebenarnya semua jalan yang kita bina termasuk jalan-jalan baru adalah untuk menggerakkan ekonomi negara kita. Bukan saja memudahkan pergerakan antara mobiliti orang, tapi juga mobiliti services barangan, dan yang lebih penting lagi ialah untuk memberi impak ekonomi kepada rakyat kita. Sudah pasti bila berlaku pandemik COVID-19, ianya merupakan cabaran besar bukan saja kepada kementerian ini, balahan keseluruhan negara kita. Tapi alhamdulillah, di peringkat kementerian kita telah dapat mencapai KPI kita, iaitu 99% yang kita dapat capai dari segi apa yang telah ditetapkan dan disarankan. Misal kata dalam konteks ini, saya mungkin nak berkongsi ataupun update projek-projek yang kita laksanakan daripada dulu lagi, iaitu Pan Borneo, Sabah dan Sarawak. Kemudian kita ada projek Central Spine Road, iaitu daripada Kesuhan Negeri Pahang, daripada Bentong sehingga ke sempadan Negeri Kelantan.
Kita ada kuota baru Kuala Krai, iaitu sambungan pada Central Spine Road itu yang menghubungkan negeri Kelantan. Projek lagi besar kita yang lain ialah menghubungkan dengan FR, Federal Road 5, iaitu di Selangor, yang menghubungkan juga West Coast Expressway, WCE. Yang ini daripada Tanjung Karang, Sabak Bernam, masuklah ke apa tu di Perak, Melintang dan sebagainya. Juga di Kuantan misalnya yang baru dirasmikan oleh yang Dipertuan Agong, Jabatan Putra, dan beberapa pakej-pakej lain, banyak lagi projek-projek lain. Ini semua sedang rancak kita laksanakan, ada yang dah siap, ada dalam pembinaan, ada sekarang ni dalam peringkat perolehan dan ada juga dalam peringkat design. Manakala waktu COVID dulu, di bawah kerajaan, kita telah diberi peruntukan, dua peruntukan di bawah pakej rancangan ekonomi pertama dan juga ekonomi kedua. Pakej rancangan ekonomi pertama, kita mendapat lebih kurang 300 juta. Ini lebih untuk penyanggaan jalan, dan 150 juta untuk pakej rancangan ekonomi kedua ialah untuk jalan, bangunan, cerun. Ini semuanya dapat kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Di samping itu, rawatan untuk black spot. Black spot ialah iaitu kawasan-kawasan yang kerap berlaku kemalangan. Itu diberi fokus oleh keseluruhan, termasuklah Federal Highway, Federal Road dan juga Lebuh Raya. Dan hari ini mungkin salah satu berita yang baru diluluskan oleh kementerian, oleh CIDB dalam mesyuarat baru-baru ini, ialah aduan daripada pihak industri. Sekarang ini untuk menjalankan testing, ianya agak membebankan, ataupun ada syarikat-syarikat kecil. Syarikat besar tak ada masalah. Syarikat kecil ni dia mungkin menanggung a bit of kepayahan untuk menjalankan testing COVID, dan untuk itu dia nak menyempurnakan operasi mereka mungkin agak payah, disebabkan penguatkuasaan yang kita pantau bersama dengan Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Kesihatan dan PBT, ini menyebabkan mereka ramai yang tidak beroperasi. Untuk itu CIDB telah meluluskan sebanyak 7 juta kepada untuk membantu syarikat-syarikat kecil, khususnya untuk saringan COVID, saringan COVID kepada pekerja asing yang berdaftar dengan CIDB. Kalau tak berdaftar, dia tak dapat. Kalau tak berdaftar, mungkin boleh mengikuti program, tapi dia kena bayar lebih sikitlah. Yang tak berdaftar, yang dah berdaftar dengan CIDB ini, dia akan dapat subsidi sebanyak RM50 untuk RT antigen punya test. Itu yang kita laksanakan. Itu secara umum apa yang nak kongsi pada hari ini. Mungkin lepas ni saya nak dengar soalan-soalan apalah daripada rakan-rakan media. In term of projek-projek tadi, kita boleh kongsikan lepas ni data-datanya, di mana statusnya, termasuklah sama ada Pen Borneo, West Coast Expressway ataupun juga Central Spine Road. Yang tu kita akan bagi perincian kalau diperlukan. Okey, ada soalan? Terima kasih, Datuk Sri. Mohon rakan media untuk mengemukakan soalan secara berdiri. Sila kenalkan diri dan nama agensi media yang diwakili oleh pihak tuan-tuan. Dipersilakan. Profesor Sri, soalan dari Berita Harian. So, saya boleh jelaskan satu status yang tak capai tu dan kenapa tak capai? 1% yang tak capai. Saya ambil contohlah untuk pakej rancangan ekonomi, walaupun peruntukan yang dia berikan, ada yang tak dapat disiapkan pada tahun lepas, hanya dapat disiapkan tahun ini. Yang targeted kita by March ini semua siap. Mengapa tidak dapat dilaksanakan? Disebabkan berlakunya pandemik COVID, di mana kita dikenakan, bila PKP dikenakan, perintah kawalan pergerakan dikenakan, contohnya di Sabah,
maka aktiviti kerja construction tu tak dapat laksanakan. Bekalan material, pergerakan antara daerah, antara negeri tak dapat. Jadi ini sebenarnya sebahagian yang mengekang dalam kita menyiapkan kerja-kerja yang diperlukan. Sebab itu hanya 99%. Itu sebagai salah contoh, salah satu contohlah. Okay. Yes, please. Terus saya Hasna daripada Bernama. Nak tanya sikit berkenaan dengan pencapaian keseluruhan lah. So, apakah ukuran pencapaian pembangunan infrastruktur KTR dalam tempoh setahun yang lepas? Dan soalan kedua mengenai Lebuh Raya Pen Ponyo, kalau kita tengok status projek di Sarawak siap 60% dan di Sabah siap 45%. Apakah yang menyebabkan ada terdapat perbezaan dari segi peratus siap projek ini? Pertama sekali untuk Pen Borneo Sarawak, ianya dimulakan lebih setahun lebih awal berbanding dengan Sabah. Itu yang pertama. Jadi bila jangka waktu awal, sudah pasti yang dah start kemudian akan lebih lambatlah penyiapan. Yang kedua ialah berlaku perubahan dari segi kaedah pelaksanaan. Di bawah Barisan Nasional dulu, ianya dilaksanakan di bawah Project Delivery Partner, di mana sebuah syarikat dilantik sebagai Delivery Partner yang akan menanggung tanggungjawab dan juga segala bebanan berhubung kait dengan pelaksanaan mewakili kerajaan. Tapi ianya dah telah dibatalkan. Bila dibatalkan, bila berlaku perubahan kerajaan, Pakatan Harapan dah batalkan PDP, maka ianya diserahkan pada JKR Sabah dan JKR Sarawak sebagai superintending officer yang akan memantau pelaksanaan projek tersebut. Dan otomatik bila berlaku perubahan ini, sudah pasti akan berlaku adjustment sebab penilaian berapa yang telah dilaksanakan untuk penyerahan dan sebagainya. Disebabkan itu, maka extension of time diberikan sebanyak 1 tahun untuk projek ini disiapkan. Ketiga, di Sabah, kaedah dulu Sabah dan Sarawak, dia ada 2 sumber kewangan. Pertama, sumber kewangan daripada kerajaan yang dipanggil Development Fund, ianya dibiayai oleh kerajaan. Satu lagi ialah digunakan secara pinjaman dana infra. Untuk Sarawak, sebab ianya semua sudah waktu itu dah di award kepada kontraktor sebanyak 11 packages. Semua telah pun dilantik kontraktor, maka ianya dah di fully committed. Manakala di Sabah pula, dia ada 35 packages. Daripada 35 packages, hanya 15 yang telah dikomit. Jadi maknanya yang selebih 20 tu dah dibatalkan oleh Pakatan Harapan dulu. Jadi ini menyebabkan lagipun dari segi dana infra pun dah tak ada lagi. Maknanya di Sabah nanti akan dibiayai melalui Development Fund yang diluluskan oleh kerajaan tiap-tiap tahun. Jadi itu yang berlaku sekarang ini di antara perbezaan di antara Sarawak dan Sabah. Sarawak yang dibatalkan di bawah Pakatan Harapan dulu ialah fasa kedua. Fasa kedua ialah yang menghubungkan di antara Lawas dan juga Limbang melalui yang have to pass through Brunei. Yang tu dibatalkan langsung, tapi dah diambil alih oleh Kerajaan Negeri Sarawak sendiri yang akan biayai projek tersebut. Okey? Jelas. Sebelah ni. Mungkin sebagai tambahan, kalau kita nak terjemahkan sepanjang 2020 dulu, keseluruhan projek yang kita laksanakan di bawah Kementerian Kerja Raya ialah 131 projek. Di mana 111 kita dah siapkan dengan nilai 3.955 bilion ringgit. Yang ini pun dah siap, 111. Kalau kita kata tadi based on packages, kalau 11 packages mana there will be 11 work package contractors lah. So di bawah work package contractor, dia akan ada lagi nominated subcontractors.
Dia ada juga yang terlibat dalam what we call the utilities punya ni. Kemudian the smaller contractors yang buat sama ada dia buat jambat, pedestrian bridge, dia buat laybys, yang pasang guardrail, dia pasang yang apa nanti. So banyaklah the whole value chain tu daripada big contractors sehinggalah sehinggakan G1 sekali. G1 ada small contractors yang buat bus station, yang buat jejambat dan sebagainya. Kalau the numbers, I don't have exact numbers, but maknanya ramai yang terlibat, termasuklah consultant and so on. Kalau kira itu banyaklah. Okay. Previously, in last year, completion date for Pan Borneo's post Rabah and Sarawak, because part of the reason is because the termination of PPP. But then again, we had the pandemic, and then recently we introduced MCO except for Sarawak, but Sarawak are missing MCO. Taking into consideration with all these MCOs, various type of MCOs implemented in Sabah and Sarawak, do you think this will delay further the construction of Pan Borneo in Sarawak and Sabah, or do you think that it could be completed on time based on the new completion date? Those work packages that has been awarded, I believe they should be able to maintain in terms of completion date, which is 2023 for Sarawak. Kan? The challenge, of course, is because of MCO. But right now they have achieved about overall 60% for Sarawak. For Sabah is about 45%. For the 10 packages, the other 5 packages is at what we call a tendering process. Hopefully, so this one definitely will take about another 3 years from the date of award for them to complete. Normally about 36 months. So this will be part of the the new deadline that we are looking at. But we are looking into ways how we can make sure that we can expedite, fast-track the completion of both Pan Borneo Sarawak and Pan Borneo Sabah. Actually, the state government of Sabah, they are requesting for us to reconsider, to find ways in what way we can actually look for fund or new mechanism how we can award the remaining 20 packages which has been terminated earlier by Pakatan Harapan. So this is one of the areas that we're looking at now. Okay. Ada lagi? Yes. Saya Syarif bernama. Jadi berkenaan status, boleh dapatkan status pemulihan 17 jalan raya termasuk jambatan yang rosak teruk di 6 negeri yang dilalui banjir. Dia negeri-negeri yang terlibat. Kalau kita lihat keseluruhannya daripada Kelantan, yang teruk Pahang sudah pasti, Johor, Selangor. Dan keseluruhannya, saya kira apa yang kita nak laksanakan ialah kita dah dapat estimate lebih kurang hampir 300 juta untuk melaksanakan penambahbaikan sama ada repair. Langkah awal yang kita ambil ialah masa ini membuat laluan sementara, dan ada tempat-tempat yang terputus jalannya kita buatkan dengan menggunakan belly bridge untuk langkah sementara. Jadi pembaikan kekal ini nanti bila kita mendapat kelulusan peruntukan, ianya akan kita laksanakan secepat mungkin. Ya. You nak detail nanti kita boleh bagi banyak senarai ni, di lodging, di apa lodging Gua Musang, di Terengganu dia ada FT38, Selangor lagi, kalau Cerun-Cerun yang kecil di Fraser Hill, di Cameron Highland, semuanya ada.
So I think you pun dah ada mungkin data tu kan. Yang tu kita boleh kongsi. Okay. Yes. Do you foresee an increase in the budgeted costs post-NCO now that since the recovery of NCO has started? And then you said that for the Pangonio, under BH, a number of contractors have been done away with, especially in Sabah. Did you reinstate any of them, or are you intending to reinstate? Not the contractors. The contractors, they have to bid again for whatever project that is going to be offered for implementation. But what we have done is we are appointing more or less in principle, it has been, we have got the approval actually from Cabinet. We are waiting final approval from MOF to appoint project management company to help JKR Sarawak and also JKR Sabah to manage the projects. Because JKR Sabah and JKR Sarawak right now, they have, I would say, big volume of projects, in particular in Sarawak. And I don't think JKR Sarawak alone will be able to manage that project. So one of the conditions is for the project management company to re-engage all those who are terminated by PDP previously because of termination of the PDP and give them the priority in terms of employment because of their experience, the knowledge in terms of the project previously done by them. Okay? Is okay? The question about the loss made by KKR during the first three phases of NCO? So whether there will be increase in terms of cost post-COVID? Normally for all the projects that is budgeted for, it will be open for tender. So very much on the tender price submitted by all the contractors, so we'll determine what that will be the project cost with the once they have tendered. So normally right now I would say all the tender that we have opened up is very competitive because everybody, there's less work now, there are more contractors competing for one particular project, not less than 100 contractors per project right now. Okay. For Pangonio Sarawak right now, previously the mechanism was based on re-measurement. When you say re-measurement, what we are going to do is once the project is done, so they will submit a claim. So the consultant and also the independent checker, engineer, they will make evaluation, so based on actual work done. So right now, the proposal by JKR Sarawak is to look into whether we can convert this project into lump sum project. A lump sum contract. So which means the price is still the same, the ceiling is, the budget is still there. Okay? With regard to the losses that you made during the first three phases of NCO before the recovery NCO, more than 18 million. The first month of 1 month of MCO, the construction industry was at that time estimated losses is about 11.6 billion. Yeah. So once we open up, so the amount of losses now is actually going down. But overall contribution of construction in the industry to the GDP now is about 4%. So we have completed about total, what be the 78 billion worth of project, government project last year. Okay. Do you foresee
less losses during this current MCO? The current MCO losses may not be that big compared to this one, because all the construction sector is allowed to operate. The only problem right now, not 100% are operating full force. If you look into all the data based on survey conducted by CIDB, right now I think from 1,256 survey done, 14% of the construction industry are operating in full force. 10% operating at 75% capacity, 15% operating at 50% capacity, and 61% operating at 25% capacity. Okay. Yeah. Yes, with regards to the CIDB subsidy for foreign workers, is it a one-off subsidy, or is it can it be claimed like more frequently, and why so? Especially if, for example, a cluster were to break out at the construction site, for example. For now, it is a one-off because we want to screen, so that that will help them in to ease in terms of the financial burden of the contractors. At the same time, we want to encourage the foreign workers to register themselves with CIDB. That's why CIDB is giving this incentive of $50 per workers per tax. If there's incidents in construction site, actually all that test will be done by KKM. It's no longer borne by CIDB, because KKM will take over the site, because there'll be lockdown on that particular site. All of them will be screened, and that screening will be paid for by the government. Okay. If you can pick and choose among all the projects, do you have any projects that the ministry is proud of to achieve during the past 1 year? Taking into consideration the challenges that is facing by the ministry for the pandemic. Okay, we have apa ni project yang besar-besar. This are catering for those G7 upward lah. Kalau kita lihat Central Spine Road is very close to the people yang tinggal di Pantai Timur, terutama waktu perayaan. Jalan ni memang menjadi jalan gitu sesak sekali, sehingga boleh sampai nak balik Kelantan pun 12 jam pun baru boleh sampai ke ni. Sebab itu menjadi fokus kita, Central Spine Road ni, kalau dapat tahun ni kita nak siapkan keseluruhan. Target kita lah, dari segi bajet, bukan dari segi apa. Maknanya kita nak dapat peruntukan supaya projek ini dapat ditenderkan. Sudah pasti pelaksanaan akan mengambil masa lah 2 ke 3 tahun baru dapat siapkan 100%, sehinggalah Kota Baru. Tapi yang lebih apa lagi dekat dengan hati saya ni, dan juga sudah pasti PM dan the cabinet, ialah pakej prihatin, iaitu di pakej rangsangan ekonomi. Sebab yang ni sebenarnya membantu G1 sehingga ke G4, di mana peruntukan ni 450 juta ini diberikan allocation melalui konsesi, dan syarikat-syarikat kecil ini yang dilantik untuk laksanakan projek. Maknanya projek ini akan sampai ke akar umbi terus, maknanya sampai ke daerah untuk repair jalan, untuk cuci mengemaskan kawasan-kawasan tersebut dan sebagainya. Walaupun bunyinya kecil 450 juta, tapi impaknya waktu pandemik ni begitu besar sekali kepada kontraktor-kontraktor G1 dan G4, dan ini sebenarnya akan dapat menggerakkan ekonomi di peringkat daerah-daerah. Okey. Thank you.
Satu Sri sebenarnya apa nama ni sepanjang pandemi ni banyak projek-projek di bawah kontrak kerajaan yang kita terpaksa dilanjutkan tempoh yang menyebabkan juga kos mungkin meningkat. Kita hanya lanjutkan tempoh untuk fasa pertama MCO dulu. Di mana mana projek kerajaan yang di bawah kelolaan JKR automatik diberi extension berapa hari tu? 114 hari. Tak ada kos tambahan, cuma extension of time saja diberi 114 hari. Begitu juga mana-mana projek di bawah lembaga lebuh raya, highway yang sedang berjalan ni, kita pun bagikan automatic extension. Sebab waktu tu memang tak boleh berjalan projek, sebab tak boleh langsung. Tapi lepas tu dah tak ada lagi lah, sebab mereka dibenarkan untuk beroperasi. Ada lagi? Ada tak senarai mungkin sebab tadi ada apa senarai projek-projek yang beroperasi pada tahap yang tidak tahap penuh kan? Ada tak yang masih belum dapat beroperasi secara langsung kerana masalah kewangan dan sebagainya? Yang tu ada, mungkin CDB nanti boleh ada tak? Ada. Boleh CDB boleh kongsikan. Tapi untuk sekarang ini bila kita dah belajar setahun dah kita berdepan dengan pandemik dan mentadbir urusan MCO sama ada CMCO, MCO dan sebagainya. Sebab itu di peringkat JKR sekarang ini kita dah juga beralih kepada digital tender. Maknanya tender sebab ada kawasan dia tak boleh rentas sempadan, tak boleh rentas negeri. Jadi mereka tak dapat nak membeli dokumen tender dan mereka tak dapat nak menghantar tender dokumen. Sebab itu kita dah buat secara online di mana mereka boleh downloadkan segala tender dokumen itu dan mereka boleh sama ada menghantar secara fizikal ataupun menghantar secara kurier semua tender-tender mereka. Ini membantu sebenarnya untuk kita mempercepatkan segala proses tender yang berjalan sekarang ini. Ada lagi? Kalau tak ada, terima kasih banyak-banyak kepada semua rakan-rakan media. Ini sekadar kad laporan lah, one year achievement daripada Kementerian Kerja Raya. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan media kerana membantu Kementerian Kerja Raya dalam kita menyampaikan khidmat terbaik dan juga memberi maklumat yang tepat kepada rakyat kita. Yang pasti kalau ada saja masalah berhubung kait dengan Kementerian Kerja Raya, saya minta rakan-rakan media dapatlah maklumkan pada kita. InsyaAllah kita akan bersama untuk mengambil tindakan bagi memastikan bahawa keadaan jalan khususnya pada dalam keadaan selamat dan selesa digunakan untuk orang ramai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Sri dan Tuan Media atas kesempatan yang diberikan. Salam hormat, sekian terima kasih. You all dah tak ada SOP dah tu. Tak apa, soal sekali pun boleh, tak apa. Jangan berebut. Okay. Alright. Ada lagi? One more, okay. Okay. Okay.